Kami dah sampai dekat Stadium Perak di Ipoh ni. Sempena RTS by Tobaki, Zon Utara. RTS Perak! Terima kasih, Tobaki! Terima kasih, Tobaki! So, berakhirlah sudah RTS Utara di Stadium Perak, Ipoh. Alhamdulillah, kejayaan bersama pasukan Perak. InsyaAllah, kita akan terus buat program-program di next-next stadium. Hampa nak kami ke mana? Hampa komen. Jumpa next RTS. Bye-bye.